Kenapa kereta Myvi kena pasang soundproof? Korang tahu tak? Banyak bising, tayar dengan trafik, macam-macam bunyi. Sebab bila kita driving, dia sangat bising. Driving pun tak concentrate tau. Kereta bising, bunyi angin kuat, bunyi luar pun kuat juga. Itulah kena buat soundproof. Salah satunya sebab bunyi exhaust dari luar bising, kereta motor lalu bising, bunyi trafik lah. Okey, lepas tu nak dengar lagu dari luar kereta boleh dengar. So kalau ada soundproof boleh kedap sikit. Visit Car Comfort Shop for more info.